Okay, this is Hammersmith Station. Alright, apa kita beli ni, Cik? Beli pisang, kita makan pisang. Wow. Ini bukan Kuala Lumpur punya, Barat punya. London made. 1, 2, 3. Hari ini dalam sejarah, kita makan pisang London. Yes. Pisang. Pisang London. Pisang ni imported ya. Daripada Australia selalu. Selalunya Australia. Bananas, Panaco nama dia Produk by Colombia. Colombia. Okay. See? Yes. Alright. Ini stiker. Yeah. Woo. Come, we go to Hammersmith Station. Morning. Time to take train. Oh, Haji dah buka pisang. Yes. Kotak sama. Buka. So, dekat. Alright. Okay, selamat jalan. Bye. Bye.